Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba. Aw kama qala alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala yang dengan limpah kurnia-Nya maka kita dapat hidup, kita dapat nyawa, kita diberi nikmat daripada makan minum, dan kita diberi nikmat kehidupan, kita diberi nikmat Islam dan iman, dan kita diberi nikmat boleh mari semayat. Kata ulama, bila kita sudah boleh dikurniakan Allah Subhanahu wa taala peluang untuk dapat sebut nama Allah, makna kita sudah berada dalam taufik dan hidayah daripada Allah. Kita kena terima kasih dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat dapat sebut nama Allah. Maknanya Allah taala pilih dah tu, dia bagi kita ni sedekah dia, itu kita dapat sebut nama Allah. Dan sungguh sebenarnya nikmat Allah taala sudah banyak pada kita. Selain daripada nikmat dapat sebut nama Allah ni, Allah sudah beri kepada kita nikmat banyak. Kita boleh kelip, boleh kelip mata ni pun sudah merupakan nikmat daripada Allah. Walaunya telek sama tak boleh nak bejel, nyanyi juga kita. Tak. Ataupun kita ni bejel sama tak boleh telek. Ataupun ada orang yang apabila kena nyakit, mata dia nak celik tu dia kena akak. Azab juga dah. Kita ni Allah SWT boleh beri kita ni boleh akak sendiri. Bila ada masa nak akak, boleh akak. Bila nak turun, boleh turun. Waktu pun sudah merupakan nikmat dah daripada Allah Taala. Jadi kita kena terima kasih banyak pada Allah SWT atas nikmat ini. Tuan-tuan hadirin hadirat sekalian, kita sedang berada dalam bulan Rajab yang mulia. Seperti mana kita semua tahu bahawa bulan Rajab ni adalah bulan yang sangat dekat dengan Ramadan. Tak berapa hari lagi, hari ni malam ke-12, tinggal sikit lagi berhabis lebih kurang 17 hari lagi, lepas tu masuk bulan Syaban, maka kita akan masuk bulan Ramadan. Untuk sahur selama kening bahawa bulan Rajab dengan bulan Syaban ni adalah bulan-bulan persiapan untuk kita berhadapan dengan bulan Ramadan. Kalau orang jambil-jambil dulu juga, dia bersahur ni masuk Rajab ni sipai dah belah-belah untuk menyambut Ramadan. Istimewa dipanggil Rajab ni sebagai termasuk dalam bulan haram. Bulan haram ni kata ulama dia termasuk dalam 4 bulan, bulan-bulan haram yang lain. Bulan haram ni ialah bulan yang terhormat. Bulan haram ialah bulan terhormat. Seperti haram haramain, dua tanah haram. Terhormatnya dua tanah haram. Terhormatnya Masjidil Haram. Ada masjid yang terhormat. Jadi bulan Rajab juga termasuk dalam bulan istimewa ataupun bulan yang terhormat. Ibnu Katsir ada menyebut bahawa dalam bulan terhormat ni, dalam bulan Rajab ni, kalau orang buat amal-amal soleh digandakan dengan gandaan yang banyak. Kalau dia buat kejahatan, buat maksiat, buat dosa, dosa pun ada ganda juga. Dosa pun ada ganda juga. Pasal seolah-olah dia tidak hormat kepada bulan Rajab yang terhormat. Gitu. Mula-mula gagal puasa ke, zikir tilawah Al-Quran ke, banyakkan selawat ke, banyakkan sembah sunat ke. Waktu kerja yang sama dah. Kerja yang boleh buat sama. Puasa boleh bila puasa? Puasa boleh sama-sama. Sejak pada hari raya pertama tu boleh puasa sama berhenti-berhenti hari raya haji. Lepas hari tasyrik 3-4 hari tu boleh puasa sama. Siapa kau puasa pula? Tak talah. Siapa dia nak puasa sama? Puasa lagi. Tidak terkecuali. Hari Jumaat boleh puasa. Hari Sabtu boleh puasa. Hari Senin boleh puasa. Boleh puasa sama. Siapa dia nak puasa? Cuma kita tak mampu ya nak puasa sama-sama. Dan tidak bahasa dia untuk kita puasa sama. Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri pun tidak suruh puasa tiap-tiap hari. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri menyebut, saya berpuasa dan saya berbuka.
Mana ada hari di mana Nabi berpuasa dan ada di mana hari yang Nabi tidak berpuasa. Nabi berbuka. Ataupun puasa-puasa siapa masa berbuka. Itu puasa dia. Siapa dia nak tambah puasa dari bulan Rajab? Tambah lagi. Boleh bila-bila. Dia kata hadis palsu puasa. Hadis palsu puasa. Hadis palsu macam-macam hadis-hadis palsu. Orang ngaji hadis ni macam-macam perkara dipalsukan. Setengahnya memalsukan hadis yang dhaif. Yang tak tahu. Orang yang memalsukan hadis tersebut, dia tak tahu bahawa hadis itu adalah hadis yang dhaif. Kerana dia tak jumpa, dia kata la aslalah. Tidak ada asal baginya. Dalam konteks pengajian hadis, ada ramai orang pertikai karangan Imam Al-Ghazali rahmatullah alaih dalam kitab Ahya Ulumuddin. Dalam kitab tu terdapat 590 hadis. 5800 hadis yang Imam Ghazali tulis. Dan ada takrir berulang hadis-hadis sehingga berulang tu sampai 2000 hadis. Ada 3000 lebih hadis yang kita kira tidak berulang. Jadi orang tak jumpa cari ni, dia kata Imam Ghazali tulis hadis-hadis palsu belaka. Tulis hadis-hadis dhaif belaka, hadis maudhu' belaka. Dia tak jumpa. Maka ada ulama-ulama yang mengkaji. Dia kata sepanjang saya duk baca, duk kaji, duk cari hadis-hadis yang telah ditulis, saya dapati kebanyakannya mempunyai asal. Dan saya tak jumpa lagi, tidak kurang, tidak lebih pada 20 hadis yang tak jumpa lagi. Bukan bererti tidak ada. Ha gitu. Maknanya orang yang tak jumpa tu tak jumpa. Dan orang yang jumpa, dia jumpa. Ha, atas pengajian mereka. Bila kita ngaji sikit, macam kita ngaji sikit-sikit, kita tidak tahu. Kita tak pandai. Dan tidak menjadi hak kepada kita untuk kita menentukan hadis. Kita orang kampung ni tak kena tentu hadis. Hadis ni dhaif ke hadis ni sahih ke, tak kena tu. Tidak perlu kepada kita orang kampung untuk menentukan hadis ni sahih ataupun tidak. Dia telah ditulis, telah digariskan, yang telah disusun oleh para ulama. Kita orang kampung ni mada kepada kita, kita pakai wa'amah. Apa yang terbaik dari segi amalan kita, learning perkara yang besar dalam suasana kehidupan kita ialah buat persiapan untuk mati. Tiap-tiap kita bertanggungjawab untuk jaga semaya jemaah kita. Supaya 5 kali sehari semaya kita ni berjemaah, hak fardu kita. Hak naknya semaya, daripada semaya fardu ni, nak dia hak nombor satu sekalinya jemaah, yang keduanya di masjid. Di zaman-zaman PKP ni, orang telah selesa semaya di rumah. Jadi nak boleh pulih semula, nak boleh kembali semula, orang boleh semaya ngorik maya syur 300-400 orang sepanjang belum PKP, bayar sikit. Tak dapat. Ada, tadi kita jumpa dengan seorang datuk, dia kata hamba duk cara masjid lah ni. Cara masjid. Dia kata dulu sebelum PKP orang semaya, ada 200 orang malam-malam. Dia kata lah ni 80 orang. Gimana dia kata tak ada habis. Jadi hamba pun tak wi hilai kerunsingan dia, kita kata sebenarnya orang ni nak mari belakang dah. Cuma pasal biasa sedak semaya rumah lama ni, boleh semaya rumah lama dah ni. Jadi lambatlah sikit nak boleh pulih semula, nak boleh mari pulak tu. Jemaah-jemaah pun moga tak boleh mari masjid kak, dan mau buah kedai kopi. Dulu. Tapi alhamdulillah dah pilih buka sehari dua ni, gagal pula dah tu. Tak ramah pula dah tu. InsyaAllah kau ramah semula. Nak boleh pulih semula tu, kita sudah ada keselesaan semaya di rumah, semaya jemaah di rumah. Ya kandaknya kita orang jatuh, orang lelaki-lelaki ni kena semaya berjemaah di masjid. Gitu. Semaya di masjid ni pun istimewa pulaknya, di sebalik semaya masjid ni, kesempurnaan kepada semaya berjemaah tu ialah semaya sah pertama. Mana kalau kandak kak, semua nak duduk sah pertama. Tapi tak boleh dalam bahasa dia. Penuh sah pertama kak, sah kedua pula, sah ketiga pula, dan seterusnya. Istimewa di sebalik dia ialah takbiratul ula. Takbiratul ula ni semaya apabila ti'mi akad takbir Allahu Akbar, kita mau selalu Allahu Akbar. Kalau kita boleh cara hak ni jadi dah, boleh cara takbiratul ula. Ti'mi akad takbir, kita pun akad takbir. Selama
Kandaknya dalam hadis menyebut 40 hari. 40 hari jaga takbiratul ula. Hadisnya pun dinilai tidak termasuk dalam sahih. Oleh macam mana pun disebut sebagai hadis hak masyhur juga dan menjadi amalan bagi kebanyakan ahli ibadat. Di mana orang jaga 40 hari takbiratul ula ni baginya lahu bara'atan, baginya dua kelepasan. Dia kata bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Kelepasan daripada neraka dan kelepasan daripada sifat nifaq, sifat munafik. Amadadah boleh kita waktu. Boleh hendak kita 40 hari jaga takbiratul ula. Tak boleh buat apa, dah kita kacau dia boleh. Insya-Allah. Ambo jumpa satu orang doktor, dia ya ambo kali pertama nak boleh takbiratul ula. Hak 40 hari kali pertama ambo berhadapan dengan macam-macam ujian, dia kata. Kita kena pergi Kuala Lumpur lah, macam-macam urusan. Tapi saya kacau juga. Cuma saya duka cerita ada satu hari, saya tubik daripada klinik saya, saya pergi semaya di satu masjid, semaya Zuhur. Bos sudah maya akad takbir, maya yang kata imam ni, masuk dua rakaat tahiyat awal. Dia imam wis salat, dia kata. Allah kejut ambo, dia kata. Kita ni, nanti tunggu nak naik rakaat ketiga, tiba-tiba nyobui salat. Ambo yakin benar bahawa semaya tu baru dua rakaat. Jadi ambo tak tunggu dia, ambo terus meneruskan semaya ambo dua rakaat tanpa imam. Dua rakaat tu ada imam dah, dua rakaat tak ada imam. Jadi bunyi lepas semaya tu, saya dah tengah semaya tu bunyi dah, dia kata gagal. Ya. Buat dia semaya semula. Allah semaya semula Zuhur. Saya pun ambak. Sudah dua rakaat ni, saya ambak. Maka saya dah rakaat kedua baru dah kata imam. Jadi saya ni jadi gedok takbiratul ula saya. Oh sedih. Antara tu ada orang yang nak boleh buat. Lepas tu dia buat kali kedua cukup 40 hari dah lah. Hanya kacau ke dia. Dah orang yang nak. Masya Allah. Tunggu masjid. Tunggu masjid. Oh nak pergi mana-mana. Oh dulu. Amal tak cukup lagi 40 hari. Oh, takbiratul ula. Kacau tu. Amal lama jadi insya Allah. Boleh. Tapi banyak perkara. Pengalaman orang yang buat dah. Dia kata ada hari tu makan banyak sikit. Makan banyak sikit orang komaknya jadi sakit perut, dia kata. Beronak. Makan banyak ni rupanya Allah Ta'ala ta'wid dah. Ta'wid dah kelepasan daripada sifat nifak. Jadi kena jaga makan. Hari tu ada satu kali tu jenis buah besar. Hari buah besar. Bila buah besar ni nyam hari tak sedap perut. Tak sedap perut. Nyam hari nak demam. Nyam hari macam-macam. Menyebabkan 40 hari tak desu. Macam-macam pengalamannya orang. Lepas tu, yang keempat daripada kesempurnaan semaya. Yang kelimanya, semaya awal waktu. Ikut kehendak semaya. Kalau boleh nak semaya, Jumaah pertama dalam mukim tempat kita duduk. Jumaah yang pertama. Maksudnya kita mari, Ta'imi akad takbir, hak Jumaah yang pertama. Kalau kita mari tu, Ta'imi sudah dah hak sini, orang mari baru hak lain, akad takbir Jumaah yang kedua. Tu hak Jumaah yang kedua lah. Tak hebat lah tu. Jumaah yang pertama ni, Jumaah yang telah dibuat dalam mukim tersebut. Dalam kapal tempat kita duduk tu, Jumaah hak mula-mula kali. Yang kena, intizarus salah, menunggu semaya sebelum semaya. Mana yang siap dah? Belum pada orang komak ni, kita siap dah, duduk tunggu dah. Kalau lebih-lebih lagi, boleh tunggu awal lagi, sebelum Bilal melangkan azan. Sebelum Bilal azan ni, kita tunggu dah. Siap dah. Ini hak setiap kelas A. Hak tu bahagia semaya Jumaah. Hak bahagia baca Al-Quran. Kita bertanggungjawab kepada diri kita sendiri untuk baca Quran. Sebahagian besar daripada ulama menghendaki bahawa kita khatam Quran sekurang-kurangnya dua kali setahun. Kalau hak jenis khatam sebulan bulan Ramadan sekali, sebelah bulan yang lain khatam sekali. Tapi kalau setiap kelas A, saya ahli masjid sama dah ni pahu je ya. Tak moga biasa bila kita baca sejus hari 30 hari khatam sekali, 30 hari khatam sekali, maknanya sebelah bulan ni kita akan khatam sebelah kali. Kalau Ramadan mau tak okay, kita nak baca sejus hari mesti kena baca dua juz, mana dua kali khatam itu jadi. Tapi ada juga hak galik tak ada baca Quran sehari tengah hari, mari semaya maya masjid dah tapi tak jadi nak baca Quran. Jadi tak ada masa nak baca Quran. Allah Ta'ala tak pilih dia dapat baca Quran. Kata hadirin hadirat sekalian,
kita kena doa dengan Allah agar Allah beri kepada kita kemampuan baca Quran. Quran ni baca dianya, ulama sebut baca dia lailan wa nahara, baca Quran malam dan siang. Ini masa baca Quran. Malam ni baca dia nak kandak hak dia, hak kandak hak sebenarnya naknya sebelum daripada masuk waktu subuh. Mana kita kena berjaga malam sikit, ada masa di mana kita berjaga baca Quran. Dalam hadis menyebut bahawa ada dua kejaan. Ada dua kejaan dia akan minta dengan Allah untuk memberi syafaat kepada pelaku yang melakukannya. Iaitu yang pertama ialah Al-Quran. Al-Quran ni dia kerayak kepada Allah Subhanahu wa Allah Subhanahu wa taala, kata dia wahai Allah, orang ni telah tidak dapat tidur kerana membacaku waktu malam. Maka aku bermohon dengan engkau ya Allah untuk memberi syafaat kepadanya. Quran ni, Quran diminta dengan Allah Taala nak beri syafaat kepada orang yang membaca Al-Quran. Waktunya Quran telah buat alasan bahawa orang ini berjaga malam dalam membaca Al-Quran. Berjaga malam untuk baca Quran. Maka orang ini diberi peluang untuk dapat syafaat Al-Quran. Yang kedua, puasa. Puasa ni dia minta juga dengan Allah, wahai Allah, kerana sayalah dia telah tidak dapat makan dan minum di waktu siang hari. Puasa ni kerja asyik. Dia ayat kepada Allah kerana saya menyebabkan dia tak boleh makan siang hari. Maka puasa juga bermohon dengan Allah untuk memberi syafaat kepada pelakunya, orang yang berpuasa. Dapat syafaat puasa. Maksudnya kalau kita nak puasa, puasa lagi. Kerana puasa akan memberi syafaat kepada kita. Demikian juga Al-Quran akan memberi syafaat kepada kita. Ini amal yang mudah sekali. Yang kita tidak kena susah dengan orang, tidak kena serabut perut dengan orang. Ini baca Al-Quranul Karim. Dan kepada kita, kita juga bertanggungjawab untuk berzikir pagi dan petang. Zikir pagi petang. Quran baca malam dan siang. Zikir tasbih ni baca pagi dan petang. Pagi petang. Bukratan wa asila. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Hendaklah kamu bertasbih kepada Allah Ta'ala pagi dan petang. Pagi dan petang ni semua ulama kata masuk waktu pagi ke, lepas subuh juga, sampai petang. Satu hak petang pula, lepas daripada asar atau lepas pada zuhur tu kira petang. Siapa kau? Siapa kau malam? Itu kira waktu petang. Masa tu masa tasbih. Yang kita kena bertasbih mengingat Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu ayat Quran menyebut, ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wahai orang beriman, hendaklah kamu mengingat Allah Subhanahu wa taala dengan ingat yang banyak. Ingat kepada Allah Taala ingat yang banyak. Ini perintah. Perintah daripada Allah. Zikran katsira. Hendaklah kamu zikir pada Allah dengan zikir yang banyak. Wasabbihuhu bukratan wa asila, dan bertasbihlah kamu kepada Allah Taala pagi dan petang. Cuma Ibnu Abbas menyebut bahawa zikran katsira, apa makna zikran katsira? Zikran katsira makna zikir banyak. Zikir yang banyak ni, kata Ibnu Abbas, sebenarnya sudah terangkum di dalam zikir yang banyak sekiranya seseorang itu mampu meninggalkan khijai-khijai buat dia, kepentingan-kepentingan dia, lalu dia boleh berdiri di dalam sah-sah semaya berjemaah. Itu dipanggil zikran katsira. Zikran katsira juga. Sebab apa? Orang boleh tinggal kesukaan dia, kepentingan dia, hak-hak dia, hak dia nak buat. Kehendak nafsu dia boleh tinggal. Boleh tinggal untuk apa? Boleh tinggal untuk menyahut panggilan hayya 'alas-salah dan datang ke masjid. Berdiri dalam sah-sah semaya berjumaah tu, orang ni adalah orang yang berzikir dengan zikir yang banyak. Zikir yang banyak sebab apa dia kata zikir yang banyak? Pasal dia boleh tinggal kelalaian-kelalaian. Boleh sahut panggilan azan. Mana orang ingat ke Tuhan? Sudah termasuk dalam zikir yang banyak. Bagi orang yang berzikir yang banyak ni, dikira sebagai zikir yang banyak juga apabila dia boleh berdiri dalam sah-sah semaya berjemaah ketika mana iqamah semaya diiqamahkan. Orang iqamah
Kalau kau mati solat tu, dia tunggu dalam sah. Ha, duduk dalam sah. Ini orang zikran kathira. Tapi ahli-ahli zikir kata zikran kathira ni, 1,000 zikir baru banyak. Kalau 100 tak banyak lagi. Kalau ada istilah kita, kita panggil ribuan terima kasih. Ribuan tu, tu banyak. Kalau jutaan, tak kata jutaan. Jutaan ni orang-orang tak ngaji sabit dengan istilah. Ribuan sebenarnya sudah mencukupi banyak. Mana zikir 1,000, tasbih 1,000, qul huwallahu 1,000, la ilaha illallah 1,000, istighfar 1,000, selawat 1,000. Itu baru banyak dia kata. Buat dia tetek kita 10 butir tak ada. Tidak kira banyak. Gitu. Wasabbihu bukratan wa asilan, dan bertasbihlah kamu pada Allah Ta'ala dengan sebanyak, dengan bertasbih pagi dan petang. Bagaimana tasbih pagi petang? Tasbih pagi petang ini ialah semaya. Ibu bagi segala tasbih ialah semaya. Mana orang semaya subuh berjumaah di masjid itu, tasbih pagi dah tu. Apa petang? Petang dia semaya zuhur, semaya asar, semaya ngori, semaya isya. Itu ialah tasbih petang. Ibu bagi segala tasbih ialah semaya tersebut. Cuma ulama-ulama sebut tasbih hak sungguhnya, istilah tasbih yang dipanggil tasbih selain daripada semaya ialah tasbih hak kita memuji-muji Allah Ta'ala. Daripada rupa subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyil azim. Boleh bertasbih. Mana kalau masuk bulan Rajab ni kita nak memperbanyakkan tasbih, persilakan. Banyak tasbih. Cuma ada juga ulama syur, dia kata selain daripada tasbih biasa ni, ada juga satu tasbih istimewa, tasbih kunci langit dan bumi. Tasbih anak kunci langit bumi. Tasbih ni dia bunyi la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah, astaghfirullah alladhi la ilaha illa wal awal wal akhir wal zahir wal batin wal hayyu la yamut bihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Orang jatuh kena baca 100 butir. Orang jatuh kena 100 butir. Orang tina 50 butir tak apa dah. Orang tina dia sibuk je banyak kerja dapur. Orang jatuh ni dia tidak sibuk mana. Setengahnya kata tidak sibuk mana. Dan hijaiahnya, tujuan kehidupan bagi satu orang beriman tu, tujuan dia adalah untuk mengingat Allah Ta'ala. Jadi orang laki-laki ni yang kena cukup 100 butir. Kalau tak boleh 50 butir. Mana kalau 10 butir tu hak dia retina. Kena pilih 100 butir. Tu tasbih. Cuma memadai apabila disebut bukratan wa asila tu, pagi dan petang tu memadai bagi orang yang semaya subuh berjumaah dan semaya pak semaya fardu yang lain lagi berjumaah di masjid. Termasuk dalam bukratan wa asila. Ibu bagi segala tasbih. Cuma banyaklah kelebihan-kelebihan tasbih ni disebut dengan subhanallah bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullahnya khafifatan ala lisan saqilatan fil mizan habibatan ila rahman subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Itu dua kalimah yang sangat ringan pada lisan, pada lidah, sangat berat dalam timbangan Allah Ta'ala, bahkan sangat dikasihi oleh Allah Ta'ala dua kalimah ini, iaitu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Tuhan nak disebut dari rupa tasbih. Boleh-boleh rajak ni. Maknanya kalau kita menyibukkan diri kita dengan tasbihat, sibukkan diri kita dengan baca Quran, sibukkan diri kita dengan selawat, sibukkan diri kita dengan semaya, semaya-semaya sunat dan bacaan Al-Quran, boleh lah. Boleh kita daripada kelebihan-kelebihan rajak. Ada kemampuan lagi, puasa. Tidaklah suka puasa tiap-tiap hari. Puasa sekat-sekat. Sekat-sekat bolehlah. Gitu. Kalau orang muda ni, bolehlah puasa tiap-tiap hari. Orang tua tak boleh puasa tiap-tiap hari. Kena makan ubat. Tak? Gitu. Tapi orang muda, dia tak urut pula. Orang muda dia cepat lepak. Cepat letih kalau bahagian puasa ni. Orang tua dia boleh puasa banyak. Masya Allah, ni kelebihan. Kelebihan orang tua, dia boleh puasa. Orang muda puasa pun tak boleh, baca Quran pun malah. Malah berlaku. Jadi
Bila sebut hadis palsu, alhamdulillah, puasa tak kena, Quran tak kena baca. Tasbih pedak, maya jemaah pun tak pergi. Saja berlaku. Pasal kita berasa palsu. Jadi tak boleh buat amal. Situ jadi salah pihak kita. Sedangkan, semua amalan-amalan yang kita buat lain daripada bulan Rajab pun sudah disuruh kepada beramal. Gitu. Ini kerjaan kita orang awam, kerjaan kita orang kampung, memadai untuk kita ambil apa-apa daripada amalan yang mudah untuk kita baca. Usaha kepada sembahyang jemaah, usaha kepada bacaan Al-Quran siang dan malam, puasa setakat hak boleh, setakat yang cekak, sekurang-kurangnya boleh senang dengan kami 3 hari Yaumul Baydha ataupun Ayyamul Baydha. Dia panggil hari-hari putih. Puasa pada ketika purnama, pada 14, 15, 16 ataupun 13, 14, 15 ataupun ada 15, 16, 17. 3 hari daripada musim purnama, bulan purnama. Itu masa-masa sunat puasa. Jadi tak kira lah Rajab ni kita buat serupa dengan bulan-bulan yang lain. Oh mesti kena tambah lagi. Tambah lagi. Setakat yang boleh. Gitu. Itu dia panggil haram. Haram ialah bulan terhormat, bulan istimewa. Istilah orang-orang Arab. Istilah orang Arab ni dia guna haram ni dalam makna terhormat. Maknanya haramain. Dua tanah haram yang terhormat. Lalu Masjidil Haram, dah masjid yang terhormat. Haram ada juga dalam istilah orang Arab, haram juga. Ada tempat-tempat dia kira haram. Tapi haram tu tak apa, haram ni. Haram ni ni gini. Lalu tuan-tuan pergi Mekah, dia tak bagi harga 200. Orang Kelantan ni setahun 80. Bagi harga 200 dia tawar 80 ya. Arab katakan haram. Tu haram tu. Haram tu makna tak boleh. Haram tu tak ada apa satu. Haram tu makna dia tak boleh tu. Gitu. Itu makna haram. Jadi kita kadang-kadang bunyi Arab kata haram. Kau haram nak. Dah kita nak beli tak boleh. Tak sedar haram. Tak. Haram di situ bukan makna haram dosa. Haram di situ makna tak boleh. Dia tak boleh. Orang tak bagi 200 tahu agak 80. Mana boleh tak. Kalau 180 boleh kira. Gitu. Tapi masa dia. Tu hak kalau Mekah kalau pergi Khan Khalili Mesir. Khan Khalili memang dia letak harga gila-gila. Dah. Bagi harga 25 riyal pun dia ayat 100. Lepas tu yang wafak kita jadi marah tu. Jadi kalau ayat 100. Itu pun 25. 25. Haram selalu. Arak. Bila-bila haram pun dia buku. Ambil. Dah. Khud. Ambil ni kata. Ada munak 25 kat weh. Weh juga 25 pun. Bila-bila haram. Tak boleh. Haram tak boleh mana. Itu haram. Dan haram hasal lagi itu haram dari segi syariah. Lah itu hukum haram. Hukum hakam. Haram itu mana? Mana ada salah itu. Itu beberapa istilah haram. Termasuk apa yang disebut haram yang kita bincangkan iaitu haram kepada bulan Rajab. Jadi kita jangan tertipu oleh apa-apa yang dibahaskan oleh setengah-setengah budak-budak yang ngaji hadis ini. Bila dia ada gagal kata honing, kata gini, dia yang menyebabkan kita ni tak jadi nawama. Jadi duk balah saja, balah hak tidak buat manfaat. Ulama-ulama zaman dulu dia cari hadis supaya orang boleh buat amal, orang boleh beramal. Bila orang malah dia cari hadis supaya orang tak jadi buat amal. Jadi rugi. Kita cari hadis hak supaya tidak buat amal. Kita kata merugikan. Buat amal yang merugikan. Itu perkara yang bersangkutan dengan amalan dalam bulan Rajab ni. Lepas tu selain daripada dua amalan tersebut, Quran dan zikir, sebenarnya kita ada dua amalan yang besar yang kita kena buat di masjid dan di rumah. Alhamdulillah seluruh masjid negeri kita di Kelantan ni kita ada kuliah maghrib. Kuliah maghribnya, kuliah subuhnya, kadang-kadang setengah masjid ada kuliah asarnya. Kadang-kadang pas zuhur ada kuliah lagi. Ada. Ini dia tiap-tiap orang beriman, setengah ulama nak kita orang awam ni kena biar ada dengar bacaan Al-Quran ataupun bacaan hadis
ataupun peringatan-peringatan yang menjadi makanan rohaniat kita dalam rupa majlis-majlis ilmu. Jadi sekurang-kurangnya setiap orang kena ada sekali sehari majlis ilmu. Tuan-tuan hasil kelas A ni tak apalah, boleh duduk dalam majlis ilmu di rumah. Tuan-tuan juga kena fikir lagu mana saudara-saudara kita boleh hadir dalam majlis ilmu. Boleh hadir dalam majlis ilmu sekurang-kurangnya sekali sehari. Hak ni hak di masjid. Lepas tu dia ada kena sah lagi satu majlis ilmu hak kena ada, iaitu di rumah. Hak ni tanggung jawab pak kita. Jawab saya kelas A ni, kalau boleh buat majlis ilmu di rumah. Hak ni ni kita kena buat balik. Dia ulama buat kajian daripada perlakuan puak sahabat Nabi ridwanallahu alaihim ajmain, bila mereka ambil daripada perkataan Nabi sama ada wahyu yang diturunkan ataupun hadis yang Nabi sebut, bila mereka balik ke rumah-rumah mereka, kaum ibu ataupun isteri-isteri mereka akan tunggu di muka-muka itu, akan tanya, hari ini Nabi ku agapo, Nabi raya agapo hari ini. Lalu sahabat akan menceritakan apa yang dia ambil di masjid, sama ada ayat-ayat Al-Quranul Karim yang diwahyukan ataupun perkataan-perkataan Nabi ketika memberi nasihat kepada para sahabat. Maka hadis tersebar apabila suami mereka balik ke rumah memberitahu isteri mereka. Jadi hak ni kata ulama, kalau kita boleh buat, dia menjadi penyeri yang bawa rahmat yang sangat besar di rumah tiap-tiap orang beriman. Hak ni kena buat. Kena buat satu majlis di rumah. Hak ni besar. Tuan-tuan kalau boleh fikir, bicara dengan isteri mesyuarat molek, tak usah buat lama lah, buat 10 minit dulu. Hari mula-mula buat 10 minit. 5 minit tak apa dah. Baca satu ayat Al-Quranul Karim ataupun baca satu hadis Nabi yang menceritakan tentang cara-cara ataupun tata cara kehidupan. Mudah ya kita boleh bincang mengenai lagu mana Nabi naik ke rumah. Apa Nabi baca ketika masuk ke rumah dia? Tak, sekurang-kurangnya kita masuk dengan Assalamualaikum kepada ahli rumah. Lepas tu masuk dengan bacaan Qul Huwallah. Ada beberapa bacaan yang disunatkan ketika masuk di rumah. Kalau zaman musim kawi ni, tak. Masuk tu banyak kara juga tu. Tak kena buat tu. Kalau orang tua zaman dulu, masuk-masuk ke rumah ni tidak musim kawi pun, dia suruh basuh tangan dulu. Dia suruh buat banyak-banyak kara. Menyucikan diri. Balik jauh-jauh. Jangan masuk segera. Perlu anak-anak isteri. Cuci dulu tubuh. Ketika mana kita lalu di kawasan-kawasan yang macam-macam. Ada macam-macam nyakit di sisi mereka. Musim kawi ni, lebih-lebih lagi lah. Lepas kita pergi masjid ni, kita jumpa dengan macam-macam dan suasana yang macam-macam. Istimewanya kepada tiap-tiap kita, kalau boleh satu lagi majlis ilmu yang berada di rumah. Tuan-tuan boleh ambil satu kitab yang mudah seperti kitab Azkar Imam Nawawi ataupun kitab hak mudah sekali juga, kitab Riyadhus Salihin. Kitab Riyadhus Salihin mudah sekali. Pasal kita ni ada terjemahan, boleh baca kitab. Kalau berasa payah, boleh ambil kitab-kitab yang biasa hak mudah-mudah dah. Buat satu majlis di rumah sambil memberi nasihat bagi diri sendiri dan memberi nasihat kepada isteri dan anak-anak kita. Boleh jadi isteri akan pertikai. Dia kata, abang jadi ustaz bila nak balik ngajar? Tak. Jadi sebenarnya, untuk majlis di rumah ni, kita tidak perlu kena jadi ustaz. Dan sebenarnya, tiap-tiap orang suami ni, dia jadi ustaz pada bini dia. Dia kena ngajar isteri dia. Kalau dia tak boleh ajar, suruh bini ajar. Saya tak boleh baca kitab, awak baca. Gitu. Kita tak boleh baca hadis, baca terjemahan hadis. Cuma setengah ulama kata, naklah kita belajar untuk baca ayat Al-Quran ataupun baca hadis di rumah. Kerana nur, ayat-ayat Al-Quranul Karim dan perkataan hadis tu merupakan nur, cahaya yang boleh menolak bala. Gitu. Ini benda besar. Dan jika tuan-tuan ada kemampuan, dia ada dua lagi amalan. Dua lagi amalan iaitu sediakan diri kita untuk ambil tanggungjawab tanya khabar. Tanya khabar jiran tetangga. Cuma musim learning, musim COVID ni kita dilarang untuk berziarah. Walau macam mana pun, dah ziarah dah cara-cara SOP boleh buat. Dah bagi salih tetangga, naik duduk serambi. Dah tak sesalih agak. Dah
apa zaman kita ni salah cara-caranya, salah tangan letak dada. Allah lah aku mana-mana. Cuma dia mau pertikai macam-macam. Dia kata cara letak tangan di dada ni cara orang Kristian buat. Waktu tu tak mesti, itu isyarat saja. Menserupakan. Asalnya amal itu bukan amal orang Kristian pun. Cuma apabila kita tak boleh salah. Itu biasa ya. Apa saja yang kita boleh buat dalam rupa isyarat untuk memberi penghormatan. Apa saja. Kita kira mudah-mudah. Dan penting juga kepada kita untuk tanya khabar. Bukan hanya jiran tetangga. Orang yang lebih jauh daripada rumah kita. Ya dalam Quran. Ketika mana turun ayat. Wa anzir ashiratakal aqrabin. Wa anzir ashiratakal aqrabin. Hendaklah kamu memberi peringatan kepada ahli keluarga engkau yang terdekat. Apa Nabi buat? Ketika perintah Allah Ta'ala turun ayat wa anzir ashiratakal aqrabin ini, Nabi kumpul semua orang Mekah. Mari berhimpun di Bukit Safa. Lalu Nabi kecek. Nabi royak kepada semua orang Mekah. Ngaku diri dia jadi Nabi. Setelah Nabi mempersoalkan, adakah dia percaya saya ni adalah orang yang jujur? Al-Amin. Masa tu semua orang setuju bahawa Nabi adalah seorang lelaki yang jujur, yang pasti setiap perkataan Nabi adalah benar. Nabi tanya, kalau saya kata ahli belakang bukit ni ada tentera nak serai kamu, kamu percaya ke tak? Lama tu kata percaya, mesti percaya. Kalau kata lagu tu percaya. Nabi pun royak dia beriman dan perintah Allah Ta'ala untuk bawa manusia kepada beriman dengan Allah Ta'ala. Abu Lahab marah selalu. Tabballak selalu. Abu Lahab marah. Tabballak dia kata celaka engkau. Na'udzubillah misalik. Perkataan Abu Lahab ni, Allah waktu orang selalu ayat tabbat yada abi lahabim watab. Untuk menyatakan kemurkaan Allah Subhanahu Taala atas bentakan yang telah dibuat oleh Abu Lahab. Tapi nak ayat anzir rasa wa anzir azi ashiratakal aqrabin ini adalah untuk memberi peringatan kepada keluarga terdekat. Keluarga terdekat rupanya orang sebut kampung kita ni keluarga terdekat juga. Batu ummul qura wa man haulaha, ibu negeri tempat kita duduk dan persekitarannya itu, haulaha sekitarnya tu, tu tanggungjawab kita yang kedua. Dalam bertanya khabar. Maknanya kita bertanggungjawab untuk mengadakan tanya khabar ataupun berziarah. Untuk menziarahi saudara-saudara kita dan kawan-kawan kita. Sekurang-kurangnya tanya khabar ibu bapa kita. Tanya khabar adik-beradik kita. Tanya khabar waris-waris kita. Orang ada hubung silaturahim dengan kita. Ini tanggungjawab kita juga. Ini khijian ni. Hak kita kena buat. Walaupun selain bulan Rajab. Apa boleh Rajab? Tambah lagi lah. Itu berapa amalan. Cuma disebut juga oleh para alim ulama. Amalan yang kita kena buat waktu malam. Hak waktu malam saja. Waktu malam saja ni ulama nak nekara hak kita kena buat. Nekara kita kena buat waktu malam. Yang pertama sekali sembahyang. Yang kedua baca Quran. Yang ketiga tasbih. Yang keempat istighfar. Yang kelima selawat. Yang keenam doa. Doa ni sekurang-kurangnya nak doa nekara. Doa hak kita nak doa ni kena doa maghfirah, keampunan Allah. Doa hifazat, doa penjagaan Allah Ta'ala. Doa taufik, doa hidayah, doa berkat dan doa rahmat daripada Allah Ta'ala. Itu ni doa yang nak didoakan. Dan jangan terlupa, Rabbana shrif 'anna 'adzaba jahannam inna 'adzabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Testing orang beriman untuk tidak melupakan doa untuk dapat kelepasan daripada api neraka. Betul hadirin hadirat sekalian. Apa tidak nak panjanglah ceritanya. Tak. Amboi ingat lama mari kata ni mula sekali zaman muda mula. Waktu tua ni pula lah sekali. Tak jadi sama banyak kali dah. Betul lah masa telefon tu betul lah ambo ada komitmen yang lain. Jadi alhamdulillah kita ada sedikit ketika satu ketika perjumpaan duk dengar semua cerita suasana-suasana masjid kota daripada Balasoh kepada masjid besar, daripada masjid besar kepada masjid batu. Alhamdulillah ambo ucap tahniah kepada ahli-ahli jemaah, orang-orang penduduk kota ni yang telah menjadikan masjid sebegini indah. Comel lah, asyik, susah payah dan
apa titik peluh tuan-tuan usaha untuk buat masjid seistimewa dan sebesar ni. Dan masya Allah penduduk kota ni, penduduk orang ramah, penduduk padat dan orang pun boleh mari masjid ramah, alhamdulillah. Sungguh kata setengah ulama, tiga perkara Allah Ta'ala akan perhati untuk tengok, untuk sepak bala kepada mana-mana kampung ataupun mana-mana negeri. Yang pertama Allah Ta'ala akan tengok ulang alik manusia ke masjid. Yang kedua Allah Ta'ala nak tengok malam-malam manusia ni ada doa wal buka, iaitu doa dan menangis. Ini nak wiada kita boleh bangun doa dan menangis. Yang ketiga nak wiada suasana kehidupan, suasana kasih sayang. Perhubungnya sama-sama ahli Jumaat tu hidup dalam kasih sayang, tidak balas kekoh muaku, tapi sentiasa mencari kebaikan-kebaikan untuk dilihat sehingga timbul suasana saling hormat menghormati dan kasih mengasihi. Allah tengok tiga perkara ni, Allah akan sebut. Dalam hadis menyebut saraftu azabi. Dalam hadis kursi Allah Taala sebut saraftu azabi, aku pindah azab aku daripada kampung tersebut. Ah gitu. Jadi ceritanya panjang, kita ada peluang insya-Allah kita boleh jumpa pada masa-masa yang akan datang. Mudah-mudahan Allah ampuni saya dan memberi kekuatan kepada saya untuk dapat beramal. Dan hamba berseru pada diri hamba dan semua tuan-tuan untuk kita buat persiapan untuk berhadapan dengan Ramadan yang tidak berapa lama lagi, untuk sama-sama kita tambahkan kebaikan dan amal-amal soleh insya-Allah. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.